Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan seorang pengurus projek di Pertubuhan Peladang Kawasan PPK Melaka kerana dipercayai menyeleweng skim baja padi Kerajaan Persekutuan SBPKP berjumlah kira-kira 2.54 juta ringgit sejak awal tahun lalu. Suspek berusia 38 tahun itu ditahan sekitar jam 3 petang Isnin di Pejabat Lembaga Pertubuhan Peladang Negeri Melaka di bangunan Geraha Maju Jalan Hang Tuah. Menurut sumber, suspek didapati membuat kira-kira 23 tuntutan palsu bernilai 2.54 juta ringgit yang melibatkan 56,700 kampit baja sepanjang tahun lalu yang tidak pernah diluluskan oleh mesyuarat penapis PPK negeri itu. Daripada jumlah tuntutan itu, suspek dikatakan telah menerima bayaran kira-kira 1.33 juta ringgit manakala tuntutan selebihnya belum diterima. Baja-baja tersebut sepatutnya diagihkan kepada petani dalam sektor penanaman padi yang menyertai program SBPKP itu. Bagaimanapun, suspek dipercayai telah menjual semula baja-baja itu bagi mendapatkan keuntungan peribadi. Pengarah Kanan Jabatan Siasatan SPRM, Datuk Simi Abdul Ghani ketika dihubungi mengesahkan penangkapan tersebut dan siasatan lanjut sedang dijalankan. Suspek dijadual akan dibawa ke Kompleks Mahkamah Air Keruh untuk mendapatkan perintah tahanan reman.